Hai guys, assalamualaikum guys. Selamat pagi rakan-rakan semua. Pada pagi ni kita tengok lagi sekali Kato KA1200 dan juga XCMG55 55 tan akan membuka semula tangki linda ni untuk dibawa pulang ke store. Jadi teruskan menonton di channel Azmi Yaakob. Hari ni guys dapatlah rezeki tengok keren Kato 120 tan ni reverse di tempat yang sempit. Nak ghostan jauh ke sana kan. Jadi dah cuba reverse tempat yang sempit bagi memastikan keluar kepala lagi mudah minta-minta lah lepas kawan-kawan. Itulah kegunaan crane tayar yang boleh pusing sana pusing sini. Memang terbaik abang-abang operator crane. Hanya dengan sekali reverse saja kalau SCMG tu tengok macam 3-4 kali tu. Tapi Kato KA1200 ni sekali reverse je, lepas tu boleh terus tengok lepas ke tak lepas tu. Boleh terus pusing gitu saja. Tapi kena ambil ruang yang cukup-cukup makanlah. Macam tu. Okey, baik, jumpa lagi. Okey guys, wire lamp pun dah sampai atas. Kita menunggu scalip tu. Jadi salah seorang dia akan ikatlah tanker tu dengan wire lamp yang dah sedia ada tu. Baru tu lah dia akan tailing pakai dua buah crane, letak ke atas low bed low bed trailer.
Tangki linda ni pun dah dipindahkan. Kren 55 tan pun sedang mengikatkan dia punya wire lam dekat tangki tu. Baru tu lah diorang akan tailing.
okay guys, dalam banyak-banyak construction yang ni paling seronok tengok lah. Jalan semuanya dia dah letakkan cone ni awal-awal. Jadi mudahlah lori nak keluar masuk, keluar masuk. Kalau tak nanti sangkut parking kereta, sangkut. Jadinya bila dah letakkan cone tu memang sangat mudah lah untuk urusan abang-abang lori ni keluar daripada side. Okay guys, last lori untuk mengangkat yang box yang warna kelabu tu. Nantikan sambungan yang seterusnya.